Melentur buluh biarlah daripada rebungnya. Itu matlamat yang ingin diterapkan Jabatan Penerangan Japan bagi menyemarakkan rasa cinta akan negara menerusi penganjuran program Pentarama X Kelab Malaysiaku. Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi, Datuk Muhammad Fauzi Mat Issa berkata, program itu mula dilaksanakan di 38 buah sekolah di 5 negeri sehingga 16 September depan. Ia sekaligus memupuk semangat patriotik dalam kalangan pelajar. Yang kita anjurkan tak lain tak bukan ialah untuk menyemarakkan lagi semangat bina kemasaan, menggelorakan lagi semangat patriotik kita sebenarnya. Sebab kalau kalau setakat kita sebut hanya di mulut, dia tak menggambarkan apa-apa. So kita sedihkan, kita meriahkan dengan acara seperti ini di mana pelajar boleh turut sama menunjukkan semangat patriotiknya. Program tersebut merupakan sebagai program di bawah inisiatif Satu Rumah Satu Galur Gemilang 1R 1JG bersempena Bulan Kebangsaan.